Assalamualaikum hi everyone hari ni madam akan continue uh, discussion on soalan final exam December 2019 okay? part C question 4 okey uh, so baru ni kita dah jawab uh, apa ni required A ni uh, prepare a trial balance as at 31 December 2018 uh. so kita dah jawab uh, question A ni okay? so kita dah buat dah baru-baru ni trial balance okay? Alright, so now kita nak proceed dengan uh, required B dan C. Okay, so required B ni, okay, uh, soalan ni minta kita prepare a statement of profit or loss for the year ended 31 December 2018. Okay, so kita kena sediakan uh, penyata untung atau rugi uh, bagi tahun berakhir 31 Disember 2018. Okay, uh, markah untuk soalan ni uh, 10 markah. Eh. Yeah. And then C, Uh, soalan ni minta kita prepare a statement of financial position as at 31st December 2018. Okay, so kita kena sediakan uh, penyata kedudukan kewangan pada 31, 31 Disember 2018. Okay, uh, so markah bagi soalan ni adalah sebanyak 8 markah. Yeah. Alright, so untuk kita, kita jawab soalan B dengan C ni, okay, actually kita boleh jawab. Uh, serentak eh. Uh, kita boleh sediakan sopol dengan sopi ni serentak. Okey. Uh, dan untuk nak sediakan sopol dengan sopi, okey, kita kena berpandukan kepada trial balance yang kita dah buat baru-baru ni, kan? Uh, so berpandukan pada trial balance yang kita dah buat hari tu, kita akan sediakan sopol dengan sopi. Okey. So, uh, first of all, okey, kita akan prepare terlebih dahulu template Ya, eh, untuk sopo dan juga sopi. Okay, so supaya memudahkan kita untuk uh, memasukkan item-item uh, daripada trial balance. Okay, kita akan uh, prepare terlebih dahulu uh, template bagi Sopo dengan Sopi. Okay, so hari tu Madam dah tunjukkan okay, uh, macam mana nak menyediakan uh, template bagi Sopo okay, dan juga Sopi. Okay, uh, so Madam akan terangkan lagi sekali okay, uh, template bagi Sopo dan juga Sopi. Okay, first kita tengok dulu Okay, uh, template ataupun format bagi SOPOL. Alright, ini untuk kita jawab uh, apa ni soalan B, right? So uh, untuk SOPOL, first kali kita kena letak nama business, okay? Uh, di atas sekali kita letak nama business, kemudian followed by uh, nama statement, okay? Uh, nama statement ni kita kena tulis dengan lengkap lah. Uh, statement of profit or loss for the year ended 31 December 2018. Uh, so nama statement ni uh, awak boleh refer that dalam soalan yang diberikan. Eh. Soalan B ni, awak je salin balik nama statement di sini. Okay. So, uh, alright. Lepas tu, kita akan sediakan dua kolom RM. Okay. Di sebelah kanan, kita sediakan dua kolom untuk RM. Kemudian, kita uh, masukkan uh, item yang item-item uh, yang yang basic eh, uh, ataupun yang asas yang perlu ada dalam sopol uh, yang madam bolkan Ha, dekat sini menyembuhkan item yang uh, perlu ada eh, dalam sopol uh, iaitu net sale. Okay. Uh, and then less cost of sale. Okay. Uh, so net sale, less cost of sale. Okay. Jualan bersih tolak dengan kos jualan. Kita akan dapat uh, gross profit ataupun untung kasar. Okay. Uh, so gross profit add other revenues. Okay. Untung kasar kita tambah dengan hasil-hasil yang lain kita akan dapat total revenues. Okay. And then total revenues kita tolak dengan expenses. Okay. Total revenues less expenses. Uh, finally kita akan dapat net profit. Okay. Uh, so ini adalah item yang item-item uh, yang uh, asas yang perlu ada dalam sopol right uh, kemudian kita boleh detail out kan lagi kita boleh detailkan lagi untuk net sale ni okey macam mana kita nak kira net sale kita boleh detailkan dekat atas dia nak kira net sale kita uh, kita boleh tulis siap-siap okey dekat atas ni sales less sales return or return inwards ah uh, kemudian kalau ada discount allowed pun kita boleh tolak ya yeah. uh, so sales Less, uh, tolak dengan sales return ataupun return inward. Tolak dengan discount allowed. Okay, discount allowed ni adalah discount yang kita berikan kepada customer. Okay, uh, so kalau kita bagi discount kepada customer, okay, amount sale kita akan berkurang. Yeah. That's why kita kena tolak yeah, sekiranya ada discount allowed. Okay, so sales, less sales return, okay, uh, less discount allowed kita akan dapat net sale, yeah, jualan bersih. Okay. so kita boleh tulis siap-siap. Okay, pengiraan untuk net sale ha, dekat bahagian atas ni. Okay, and then uh, begitu juga dengan cost of sale. Okay, cost of sale ni dia ada pengiraan dia. Okay, nak tentukan kos jualan kita ada pengiraan dia. So uh, dekat bawah ni kita boleh tulis uh, macam mana uh, apa ni? Uh, sorry, item yang kita perlu masukkan di bawah kos uh, jualan. Okay, uh, so item yang kita perlu Uh, masukkan di bawah kos jualan contohnya macam opening inventory Okay, ah uh, ni uh, opening inventory ni adalah inventory awal uh, ataupun stok awal Okay, so opening inventory ni actually refers to unsold stock from the previous year Okay, stok yang kita tak jual pada tahun uh, sebelumnya Okay, uh, so kalau ada stok yang kita tak habis jual pada tahun pada tahun sebelumnya kita akan bawa ke tahun semasa untuk kita jual stok-stok tu ya. Yeah. so stok yang tak habis jual tahun lepas kita akan bawa ke tahun semasa. Kita okay, tahun semasa ni tahun 2018 kan. Yeah. so opening inventory ni sebenarnya adalah stok daripada tahun 2017 yang kita tak habis jual. Okay, so kita akan bawa ke tahun 2018 untuk kita jual uh, semua stok-stok stok-stok kan uh, so uh, opening inventory ni boleh dikatakan sebagai stok lama kan uh, so stok lama ni kita kena jual dulu uh, dalam tahun semasa okay? Uh, apa ni kalau kita tak jual nanti dia akan jadi expired dan uh, out of date so uh, stok uh, kalau kita tak jual stok-stok yang lama ni kita akan uh, rugilah kan uh, sebab stok-stok tu nanti akan jadi expired dan sebagainya Okey. So bila opening inventory ni tak cukup, then baru kita beli uh, beli stok yang baru. Okey, uh, that's why dalam cost of sale ni kita ada purchases. Uh, so kalau stok yang lama ni tak cukup, then kita akan beli lagi stok yang baru. That's why kita ada purchases dekat sini. And then kita kena tolak dengan purchase return ataupun return outwards. Okey, uh, kalau ada pulangan belian ataupun pulangan keluar, kita kena tolak sebab dia mengurangkan kita punya purchases. Begitu juga kalau ada discount received. Ha, kalau ada discount diterima, pun kita kena tolak juga daripada purchases. Ha, discount received ni adalah discount yang kita terima daripada ah uh, pembekal. Okay, ha, so kalau kita dapat discount daripada pembekal, okay, uh, amount uh, amount yang kita beli, amount barang yang kita beli juga akan berkurang. Ya, yeah, that's why kita kena tolak, eh. Sekiranya kita dapat diskaun daripada pembekal. Okay. And then uh, di bawah ni, okay, di bawah discount receive ni, kita boleh tinggalkan uh, dalam dua ataupun tiga baris. Ha? Sebab uh, mungkin ada a few other items yang kita perlu masukkan di bawah cost of sale. Uh, contohnya macam carriage inwards, ha? angkutan masuk. Uh, carriage inwards ataupun angkutan masuk ni, uh, itu juga adalah uh, apa ni? kos yang berkaitan dengan pembelian barang eh yeah. sometimes bila kita beli barang kita terpaksa uh, tanggung juga kos angkutan masuk barang tersebut kan yeah. uh, kos untuk pengangkutan barang tu kita kena tanggung juga sometimes ya yeah. contoh macam kita beli beli barang online lah kan uh, kalau kita beli barang online kita bukan uh, sekadar bayar harga barang tu saja okay. kita juga kena bayar dia punya uh, postage kan uh, so postage tu adalah kos pengangkutan barang tu. Kan? Ha, uh, so, sama juga dengan cost of sale. Ya, yeah, selain daripada kita bayar harga barang, uh, selain daripada kita bayar apa ni, uh, kos barang, kita juga perlu uh, bayar kos-kos uh, lain yang berkaitan dengan uh, pembelian barang lah. Contohnya, dia punya angkutan masuk kos ha, pengangkutan masuk ha, barang tersebut ha. Ha, dan juga kalau ada contohnya macam ha, duty on purchases ha, kita boleh masukkan juga eh, di bawah cost of sale ha, dan juga insurance on purchases kan ha, so itu adalah ...kos-kos uh, yang berkaitan dengan pembelian. Kan? Kita boleh masukkan di bawah ni. Okay? Uh, so that's why Madam tinggalkan uh, ada uh, 2-3 baris. Okay? Sebab mungkin kita ada item lain yang kita boleh masukkan di bawah cost of sale. Kemudian uh, kita ada gross profit. Kan? Uh, gross profit ni kita dapat apabila kita ambil net sale. Uh, amount net sale kita tolak dengan uh, cost of sale. Kita akan dapat gross profit ataupun untung kasar. And then uh, kita add dengan other revenues, okay? Uh, kita tambah dengan hasil-hasil yang lain. Uh, so business kita ni mungkin ada side income ataupun hasil-hasil yang lain, okay? Uh, gross profit ni sebenarnya merujuk kepada untung daripada jualan barang niaga. Uh, so business kita ni mungkin ada uh, apa ni hasil-hasil yang lain, lah selain daripada kita jual barang niaga, kan? Contohnya macam kita dapat uh, interest, kan? Interest received, uh, commission received, uh, dividend received, rental received dan sebagainya lah, kan? Uh, so uh, kalau kita ada hasil-hasil yang lain, kita akan masukkan di bawah ada revenues, kan? Uh, so di sini Madam tinggalkan dalam dua ataupun tiga baris ok supaya kita boleh masukkan uh, other revenues lah okey uh, di sini okey so kita boleh tinggalkan dua ataupun tiga baris di bawah other revenues kemudian kita tulis total revenues okey total revenues ni adalah a uh, gross profit campur dengan other revenues ha so kita akan dapat total revenues okey di bawah total revenues kita kena tolak dengan expenses ha kita tulis less expenses Okey, so di bawah expenses ni kita boleh tinggalkan dalam 7 ataupun 8 baris. Okey, uh, sebab kita akan senaraikan uh, expenses expenses yang adalah kan uh, di bawah ni. Okey. So kita boleh tinggalkan 7 ataupun 8 baris untuk kita masukkan item-item expenses. Okey. And then last sekali kita tulis set siap, siap uh, net profit Kan? Ha, sebab apa? Sebab uh, tujuan kita sediakan sopol ni sebenarnya adalah untuk kita nak tentukan berapa banyak untung bersih atau net profit yang bisnes kita dapat. Kan? Ha, that's why dekat akhir sekali ni kita ada net profit. Sebab kita nak tentukan uh, amount uh, untung bersih bagi perniagaan kita. Okay so dengan kata lain dalam sopo ni okay, kita kena masukkan item-item revenues dan juga expenses. Okay, uh, item and revenue contohnya macam net sale lah. Uh, jualan bersih ni adalah revenue. Okay, uh, selain daripada tu, uh, cost of sale ni adalah expense. Okay. cost jualan ni sebenarnya adalah expense kita. Uh, cost of sale ni sebenarnya adalah belanja untuk kita beli barang untuk kita jual kepada customer. Kan? Uh, so, cost of sale ni sebenarnya adalah expense juga. Begitu juga dengan uh, apa nama Uh, other revenues ni, uh, dia adalah revenue lah, kan? Uh, so, revenue kita kena masukkan dalam sopol and then uh, expenses kita kena masukkan dalam sopol juga, kan? Uh, so, last sekali kita akan dapat net profit. Net profit ni kita ambil total revenue tolak dengan total expenses, okay? Uh, so, barulah kita dapat net profit. Okay, so ini adalah template untuk sopol. Huh? So, kita... Uh, seelok-eloknya kita kena sediakan siap-siap uh, template untuk sopol ni uh, kita you, you all boleh rujuk dalam uh, buku manual ataupun dalam uh, powerpoint slides uh, untuk topik 6 yang madam dah share um, uh, sebelum ni uh, uh, so you all untuk final assessment you all boleh uh, open book kan uh, so untuk template ni uh, you boleh refer dalam buku teks uh, uh, sorry dalam buku manual ataupun dalam powerpoint slides Uh, dalam dalam nota powerpoint yang madam uh, dah share sebelum ni kan uh, so you all boleh refer uh, apa ni format ataupun template bagi Sopo lah uh, untuk jawab soalan ni and then uh, kita boleh sediakan juga okey template bagi sopi statement of financial position so macam biasa uh, untuk sopi ni okey bagi atas sekali kita kena letak nama perniagaan okey followed by uh, nama statement tulah okey uh, statement of financial position as at 31st December 2018. so, nama statement ni you all boleh copy daripada soalan. Eh. Kan? Soalan ni dia dia tulis kat sini, prepare a statement of financial position as at 31st December 2018. So, you just salin daripada sini. Okay. Alright. And then, dalam SOPI ni, kita ada uh, dua kolom untuk RM. Okay, di sebelah kanan, kita ada dua kolom RM. Okay, and then uh, dalam SOPI ni, okay, uh, item yang kita kena senaraikan adalah asset, owner's equity and liabilities. Okay, uh, so kita kena senaraikan asset, owner's equity and liabilities dalam SOPI. Alright, uh, so first kali kita kena senaraikan dulu non-current asset. Okay, so kita boleh letak siap-siap tajuk dia non-current asset. Okay. Uh, so, kita boleh tinggalkan dalam uh, 4 ataupun 5 baris di bawah tajuk dan current asset. Okey, lepas tu kita uh, tulis pula tajuk current asset. Okey, uh, current asset ni asset semasa dan current asset, asset bukan semasa. Okey, so current asset ni uh, dekat bawah dia uh, kita tinggalkan dalam 4-5 baris. Okey, uh, lepas tu kita tulis, uh, kita boleh tulis dalam huruf besar total assets. Uh, total assets. So, Total asset ni uh, merujuk kepada total non-current asset plus total current assets. Uh, so kita jumlahkan total non-current asset dengan current asset, kita akan dapat total asset. Okay? Uh, so di bawah total asset ni, kita boleh tulis finance by, dibiayai oleh. Okay. Uh, so maksudnya dekat sini, uh, total asset perniagaan ni dibiayai oleh siapa? Ha, uh, okay, ataupun daripada mana sumber total asset ni. Okay, ah uh, basically total asset ni sumbernya adalah daripada owner's equity. Ha, uh, ataupun equity pemilik dan juga liabilities. Okay, so di bawah finance buy ni, okay, kita kena tulis tajuk dia yang mula-mula sekali owner's equity. Ya, kan? uh, sebab total asset ni boleh datang daripada equity pemilik iaitu sumbangan daripada owner. Kan? Ah, uh, so as, asset ni datang daripada sumbangan owner. So, di bawah finance bar, kita tulis tajuk owners equity. Okay. Uh, dan kita boleh masukkan item-item uh, yang, uh, apa ni, uh, di bawah owners equity. Contohnya macam capital. Uh, capital ni adalah owners equity. Kan. Uh, so, kita letakkan siap-siap di bawah owners equity ni. Kita ada item capital. Lepas tu, less drawings. Okay. Uh, so, kalau ada drawings ataupun ambilan, kita kena tolak daripada capital. Because drawing ni dia mengurangkan modal. Okay. So kalau owner ada ambil cash ataupun apa-apa aset lah. Daripada perniagaan untuk kegunaan peribadi. So itu akan mengurangkan modal perniagaan. So that's why bila ada drawing kita kena tolak dekat sini kan. So kita kena tolak drawing. Dan kalau bisnes dapat net profit kita kena tambah. Kita kena tambah pada capital. Right, net profit kita kena tambah pada capital, Ha? So net profit ni kita dapat daripada mana? Net profit ni basically kita dapat daripada sopol lah, kan? ha, daripada sopol ni kita kita tentukan berapa amount net profit, kan? Ha, so daripada net profit dalam sopol ni kita akan tambah dia dalam owners equity, okay? And then di bawah owners equity kita ada non current liabilities. Okay, kita kena senaraikan dulu non current liabilities. Okay. Uh, so kita tulis tajuk dia non-current liabilities. Dia dekat bawah dia. Uh, kita boleh tinggalkan dalam uh, dua baris. Okay. Sebab biasanya untuk non-current liabilities dia uh, soalan hanya bagi satu satu saja item untuk non-current liabilities. okey And then di bawah tajuk non-current liabilities kita tulis pula uh, tajuk current liabilities. Okay. Uh, kita tulis pula tajuk current liabilities di sini. So uh, di bawah Tajuk current liabilities kita tinggalkan dalam dua ataupun tiga baris. Okay. And then di bawah sekali kita boleh tulis dengan huruf besar total owners equity and liabilities. Okay. Total owners equity and liabilities ni adalah jumlah uh, owners equity plus uh, jumlah non-current liabilities plus jumlah current liabilities. Okay. Uh, kita kena jumlahkan owners equity plus non-current liabilities Plus current liabilities, kita akan dapat total owner's equity and liabilities. Okay. Uh, so, ini adalah apa ni format bagi uh, SOPI. Alright. Okay. So, format bagi SOPI ni pun you all boleh refer dalam manual ataupun dalam uh, nota PowerPoint yang Madam share sebelum ni. Okay. Alright. So, now kita dah siap uh, sediakan template untuk SOPO dengan SOPI. So, it's time to... Uh, Answer question B dengan C lah. Okay, so kita akan jawab soalan B dengan C ni secara serentak. Okay, so kita akan berpandukan kepada trial balance yang kita dah buat sebelum ni. Okay, so dalam uh, trial balance ni item yang pertama kita ada capital. Alright, so Madam highlight kan uh, warna kuning capital ni uh, sebab kita dah nak, nak masukkan dia dalam SOPOL ataupun SOPI. Okay, capital ni dia adalah owners equity. Alright, uh, so kita kena masukkan dia dalam SOPI. Okay, uh, owners equity kita masukkan dalam SOPI. Alright, so kita uh, kita masukkan capital dalam SOPI. Okay, ni adalah SOPI. So, di bawah owners equity, nampak tak kita dah tulis siap-siap perkataan capital dekat sini. Uh, uh, so, perkataan capital kita dah tulis siap-siap. So, kita tinggal masukkan dia punya amount dia saja. Okay, so amount dia berapa? Kita check balik. RM597,000. Ha, 597,000, so kita letakkan sebaris dengan perkataan capital ni 597,000, so uh, kita letakkan di bawah kolom RM. Uh, boleh uh, kita ambil kolom RM yang yang terakhir, okay. uh, kita letakkan yang terakhir uh, kolom RM yang yang, yang kedua, ya. Yeah. Uh, so kita masukkan amount dia 597,000. Okay, eh, RM597,000. Ha, ini adalah amount capital. So, kita masukkan amount saja sebab kita dah tulis siap-siap kataan capital tadi kan. Ha, so, kita just masukkan amount ni RM597,000. Kita letakkan di bawah kolom RM yang yang kedua. Alright. And then, um, item yang kedua kita ada investment. Alright. Uh, ha, so, Madam highlightkan kataan investment ni. Okay, so item yang Madam uh, dah masukkan dalam Sopo ataupun Sopi, Madam akan highlightkan warna kuning. Ataupun you all nak tick pun boleh. Okay, uh, so, so that tak ada uh, item yang tertinggal, Alright, so uh, item yang kedua investment. So investment ni adalah non-current asset. Ha? Uh, dia adalah non-current asset ataupun asset bukan semasa, asset jangka panjang. Okay, uh, so kita kena masukkan dia di bawah Sopi. Alright, uh, so kita letakkan dia di bawah sopi. Alright, uh, so dekat sopi ni di bawah dan current asset kita letakkan investment. Okay, so amount dia, uh, kita tengok balik, amount dia 250,700. Eh, 250,700. Uh, Madam letakkan dalam, uh, di bawah kolom RM yang yang pertama ni. Okay, 250,700. Alright, 250,700. Alright. Ha, itu investment. Okay. Okay, next item kita ada sale. Okay, sale. Uh, so, Madam highlightkan dulu. Okay, sale ni adalah revenue. Okay, so kita kena letakkan dia dalam SOPI. Eh, sorry, dalam SOPOL. Ha, revenue kita kena letakkan dalam SOPOL. So, amount dia 238,900. So, kita letakkan dia dalam Sopol. Okey, kat mana kita nak letakkan sale ni? Okey, kita tengok dalam sopol kita ada net sale kan di sini. Atas sekali kita ada net sale dan di atas set net sale ni kita ada sale uh, tolak dengan sales return. Okey, so kita dah tulis set siap, siap dah actually perkataan sale di, uh, di sini kan. Uh, di atas sekali kita dah tulis set siap, siap perkataan sale. So, kita just masukkan dia punya amount dia sajalah. Okey, so amount dia adalah 238900. Okey, 238900. So madam uh, sorry. Ah ha, madam tulis kat amount dia 238 900. Okey, uh, so amount dia madam letak di kolom RM yang kedua. Nak letak dalam kolom RM yang pertama ni pun boleh juga, tak jadi masalah. Okey, uh, so yang ni madam letakkan dalam kolom RM yang kedua. Okey. Uh, 238,900. Okey, uh, so make sure amount yang kita masukkan ni betul lah. Kita boleh check lagi sekali eh 2389900. Okey, so sama amount dia eh. uh, so that uh, kalau kalau apa nama ni kita punya uh, amount ni kita tersalah tulis, uh, itu akan menyebabkan kita punya sopol uh, kita punya sopi jadi tak seimbang. Okey, uh, that's why kita kena check Uh, kita kena double check uh, sama ada amount yang kita masukkan tu uh, betul ataupun tak eh. Okey. And then uh, yang seterusnya kita ada purchases. So purchases ni adalah expand. Alright. Uh, jadi kita kena masukkan dia dalam sopol. Okey. So kat mana nak masukkan dalam sopol? Uh, kita tengok dia kat mana kita ma kita masuk kita boleh masukkan purchases uh, di bawah cost of sale. Okey. Uh, Awak tengok dekat sini, cost of sale ni kita dah tulis siap-siap purchases kan? Ha, so, kita cuma tinggal masukkan dia punya amount dia sahaja. Okay? Yeah. Ha, so, purchases amount dia 110,250. Okay, so, kita just masukkan amount dia. Madam letakkan di bawah kolom RM yang pertama. 110,250. Alright, ha, so letak selari dengan perkataan purchases. Okay, 110,250. Alright. Next item kita ada accounts receivable ataupun account belum terima. Okay, account receivable ni dia adalah current asset. Okay, so kita kena letak dia dalam SOPI. Okay, so kita pergi pada SOPI di bawah current asset. Okay, kita tulis accounts receivable. Okay, accounts receivable. Okay, so amount dia, dia letak dalam kolom RM yang yang first. Okay, Uh, kita tengok balik berapa amount account si receivable 45900 okey 45900 okey so kita letakkan dia di bawah current asset dalam dalam sopi okey 45900 amount dia okey next kita ada accounts payable accounts payable ni uh, dia adalah current liabilities okey current liabilities okey uh, so kita kena letakkan dia dalam sopi Okay, uh, kalau liability kita kena letakkan dalam SOPI. So, uh, dalam SOPI, kita pergi pada SOPI, kita kita uh, kita tuliskan okay, account payable tu di bawah tajuk current liabilities. Okay, accounts payable okay, uh, di bawah current liabilities. Okay, so amount ni kita tengok balik. 25600. Okey, 25600. So madam tulis dalam kolom RM yang yang first, okey. Ha 25600. Okey. Okey, 25600. Okey. And then a uh, item yang berikutnya kita ada return inwards ataupun pulangan masuk. Okey, ataupun istilah lain yang kita gunakan adalah sales return. Okey, pulangan jualan. Okay. Return inward ni sama dengan sales return. Okay, uh, so return inward ataupun sales return ni dia mengurangkan kita punya sale. Okay, uh, dia mengurangkan kita punya sale. Jadi, kat mana kita kena masukkan return inward ni? Of course, kita kena masukkan dia dalam Kan? Kekan, uh, sebab dalam sopol ni kita ada amount sale, kita ada item sale. Kekan, uh, so sales return ni kita kena tolak daripada sales. Ha, so, kita dah tulis dah siap-siap dekat sini return inward kan. Ha, so, kita just masukkan dia punya amount dia saja. So, amount dia RM1,200 kan. Ha, so, RM1,200 kita masukkan dalam sopol. Okay, so kita kena tolak lah RM1,200. So, kita kena buat dalam bracket. Ha, kita tolak RM1,200 kita buat dalam bracket. Uh, tapi since Madam guna Excel, okay, bracket ni dia akan automatically tukar jadi uh, simbol tolak. Eh, dia, dia, buat, dia terus automatic tukar jadi simbol uh, minus kat sini kan. Uh, so it's okay sama ada you nak buat dalam bracket ataupun nak buat simbol tolak pun tak jadi masalah kan. Asalkan you tahu yang sales return ataupun return input ni you kena tolak eh, daripada sale. Okay, so kita dah selesai masukkan sales return ataupun return inward. Okay, uh, so next item is return outward. So, Madam highlightkan return outward ni. Okay, return outward ni uh, istilah lain ni adalah purchases return. Pulangan belian ataupun uh, dalam bahasa Melayu return outward ni pulangan keluar. Okay, uh, so return outward ataupun purchases return ni dia mengurangkan purchases. Uh, dia mengurangkan kita punya purchases. Ha, jadi kita kena masukkan dia dalam sopol juga. Kan? Sebab dalam sopol ada purchases. Kan? Ha, so kita tengok uh, ha, dekat mana kita tulis purchases. Oh, di bawah cost of sale. Kan? Ada purchases. So purchase return atau return award di bawah purchases. Kan? Ha, so return award ni kita kena tolak. Kan? Ha, kita kena tolak sebab dia mengurangkan kita punya purchases. So kita tengok balik berapa amount dia tadi? 980 Okay, so kita tinggal masukkan amount dia saja. sebab kita dah tulis siap-siap return outward kat sini. Jadi, kita just masukkan dia punya amount 980. Okay, kita buat dalam bracket ataupun kita buat tanda tolak lah. Okay, 980. Okay, so return outward kita kena letak di bawah cost of sale. Okay, so kita kena tolakkan dia daripada purchases. Alright, so settle yang tu kita tengok item yang berikutnya kita ada. Cash at bank. Okay. So Madam highlightkan cash at bank. Cash at bank ni uh, dia adalah current asset. Uh, dia adalah asset semasa. Kan. Uh, so bila asset kita kena letakkan dalam SOPI. Okay. Uh, so kita pergi pada SOPI. Alright. Uh, di bawah current asset. So kita kena tulis cash. <laughs> cash at bank. Okay. So amount ni kita tengok balik. 45770. Okay. Uh, tulis amount dia 45770. Okay. Uh, so, itu adalah cash at bank. Ya. Eh. Kita letakkan dia di bawah current asset. Okay. And then, uh, next kita ada cash in hand. Okay, cash in hand ni juga adalah current asset. Kan? So, kalau asset, kita kena masukkan dalam SOPI. Okay, so kita pergi pada SOPI. Di bawah current asset, okay, kita letakkan kita tuliskan cash in hand. Okay, so amount dia kita tengok balik 25980. Okay, 25980. So kita tuliskan amount dia 25980. Okay. Uh, so settle cash in hand. Next item kita ada drawings. Okay, uh, ataupun ambilan. So drawing ni uh, as madam explain tadi, uh, drawing dia akan mengurangkan capital. Okay, so drawing ni sepatutnya kita letakkan dia dalam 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 owners equity. Ha, di bahagian owners equity dalam sopi, right? Ha, so kita pergi pada sopi. Okay, kita tengok bahagian owners equity. Ha, ada drawing dekat sini kan? Ha, so kita dah tulis siap. -siap. Ha, ha less drawing dekat sini. Ha? ha, jadi kita just masukkan amount drawing. Kan? So amount drawing kita ada enam ribu seratus. Okey, 6100. So, kita letakkan di bawah owner's equity ni. Ha, kita letakkan amount dia saja 6100. Okey, ha, sebab kita dah tulis siap-siap perkataan -siap drawing. Ha, less drawing kita dah tulis. So, kita tinggal lagi masukkan amount dia saja 6100. Okey, ha, so kita check balik. Betul tak 6100? Yes. Ha, 6100. So, kita kena tolak ataupun letak dalam bracket. Ya. Okey, Uh, so kita dah uh, selesai masukkan drawing. Next kita masukkan next item salary. Okay. Salary uh, adalah expense. Okay. So bila expense kita kena masukkan dalam sopol. Alright. Uh, so kita pergi pada sopol. Uh, ni adalah sopol. Uh, di bawah expense. Uh, dekat sini ada expense kan. Uh, so kita letak salary di bawah expense. Okay. Salary. So, uh, kita tengok balik berapa amount salary tadi. Uh, amount dia RM35,000. Okay. Uh, so, kita letakkan amount RM35,000 uh, dalam kolom RM yang first. Uh, kolom RM yang first, RM35,000. Okay. Uh, so, kita dah selesai masukkan salary. Then, we go to next item, commission received. Okay, Madam highlightkan commission received. Uh, ini adalah komisen diterima. Komisen diterima ni adalah revenue kita. Yeah, it is a revenue. Uh, sebab ini adalah komisen yang kita kita dapat. Yeah. Uh, so kita kena letakkan uh, dia sebagai kita letak kita uh, since dia adalah revenue kita kena masukkan dia dalam sopol. Alright? Uh, so kita pergi uh, pada sopol. Alright? Ini adalah sopol. So kita kita kena letakkan dia di bawah other revenues. Okay? So, di bawah other revenues, kita tuliskan commission received. Okay. So, amount dia kita tengok balik berapa? RM5,500. Okay, RM5,500. So, kita letakkan dia di bawah kolom RM yang first. Okay, RM5,500. Okay. So, itu adalah commission received. Okay, kita letakkan dia di bawah other revenues. Okay, next item kita ada long term Loan. Okay. Uh, pinjaman jangka panjang. Okay. Uh, so long term loan ni is actually non-current liability. Uh, dia adalah liability bukan semasa ataupun liability jangka panjang. Uh, so since dia ada liability, kita kena masukkan dia dalam SOPI. Right. Uh, so kita pergi pada SOPI. Okay. Under non-current liabilities, uh, ni SOPI eh. Yeah. Uh, so under non-current liabilities, kita tulis long term long term loan. Alright. So amount dia berapa? Lima belas ribu. Okey lima belas ribu. So kita just masukkan amount dia lima belas ribu. Okey since uh, apa ni biasanya soalan dia bagi satu saja item untuk non current liabilities. So amount dia kita boleh letak dalam kolom RM yang yang tepi sekali yang uh, kita letak di bawah kolom RM yang yang kedua. Okey. Uh, so yang tepi sekali. Okey. Uh kita letakkan amount RM15,000. Uh, okay, di bawah kolom RM yang yang kedua tu. RM15,000. Eh, Sebab dia biasanya kita ada satu saja item untuk uh, non-current liability. So, to, uh, total dia kita boleh letak uh, di di kolom RM yang yang kedua. Okay, RM15,000. Uh, Alright, next kita ada uh, interest on fixed deposit. Okay. Uh, interest atas simpanan tetap. Okay. Uh, so, interest atas simpanan tetap ni, uh, dia adalah revenue kita juga. Okay. Uh, ni adalah faedah yang kita dapat uh, daripada simpanan tetap. Okay. Simpanan tetap ni uh, ataupun fixed deposit ni, dia adalah sejenis pelaburan juga. Okay. Uh, dia adalah sejenis pelaburan. Kalau kita ada extra cash, kita boleh masukkan cash kita tu dalam fixed deposit ataupun simpanan tetap di bank. Okey so sebagai pulangan kita akan dapat faedah ataupun interest atas simpanan tetap kita. Okey so interest on fixed deposit ni sebenarnya adalah interest yang kita dapat okey daripada bank. Okey atas pelaburan yang kita buat dalam fixed deposit. So interest on fixed deposit ni actually dia adalah revenue. Okey so kita kena letakkan dia dalam sopol. Since dia adalah revenue kita letakkan dalam sopol. Kat mana kita nak letakkan? Di bawah other revenues. Okay, so kita letakkan di bawah other revenues. Interest on fixed deposit. right? so amount dia kita check balik. Uh, 9, 960. Okay, uh, so kita tulis amount dia 960. Okay, so kita dah settle yang tu. Kita pergi pula pada item yang berikutnya. Kita ada carriage inwards ataupun angkutan masuk. Okay, uh, carriage inwards ni dia adalah kos pengangkutan masuk eh bagi barang yang kita beli daripada pembekal. Okay, uh, so carriage inwards ni adalah kos ataupun expense jugalah. Uh, dia adalah kos pengangkutan masuk barang yang kita beli daripada pembekal. Okey, jadi kat mana kita nak letakkan dalam, uh, kita kat mana kita nak letakkan carriage inward ni? Uh, since dia adalah cost, kita kena letakkan dia di bawah, uh, di bawah sopon. Okey, uh, tapi dia kat mana exactly? Uh, so, carriage inward ni kita kena letakkan dia di bawah cost of sale ataupun cost jualan. Yeah? Carriage inwards. Kenapa kita letak dia di bawah cost of sale? Sebab dia adalah sebahagian daripada cost pembelian barang. Okey, so. Uh, Uh, dalam cost of sale kita ada purchases kan? Uh, kita ada cost pembelian barang kan? Ha, uh, purchases ni adalah cost pembelian barang. Okay? Uh, so, carriage inward, uh, cost pengangkutan masuk ni, dia adalah sebahagian daripada cost barang yang kita beli juga. Yeah? Okay? Uh, so, kita kena masukkan dia di bawah cost of sale. Uh, so, dia berkaitan dengan uh, cost barang yang kita beli. Yeah? That's why kita letakkan dia di bawah cost of sale. So, kita tengok balik carriage inward, amount ni sebanyak RM700. 740. So kita just letakkan 740. Okay. Okay. So kita tengok item yang berikutnya kita ada building. Ah, uh, Building ni is a non-current asset. Okay. Ah, uh, Dia adalah non-current asset. So kita kena letakkan dia dalam SOPI. Okay. Uh, kita pergi pada SOPI. Okay. Uh, di bawah non-current asset. Okay. Non-current asset atas sekali ya. Kita, kita tuliskan building. Okay, building. So, amount ni kita check balik. Berapa? 226,300. Eh, 226,300. 226, 300. Okay, ha, itu adalah uh, amount untuk building. Okay, 226,300. Okay, so settle yang tu kita tengok pada item yang berikutnya. Fixtures and fittings. Okay, fixtures and fittings ni dia sama lebih kurang macam Furniture juga uh, lebih kurang macam perabot, yeah. uh, perabot dan kelengkapan ni. Fixtures and fittings ni dia adalah uh, apa? Uh, perabot dan kelengkapan. Okay, uh, so dia adalah non current asset. Okay, non current asset. So kita kena masukkan dia dalam uh, sopi. Okay, uh, kita pergi di bawah non current asset. Kita tuliskan fixtures and fittings. Okay, fixtures and fittings. Okey so kita tengok balik berapa amount dia tadi 89600. Okey 89 600 ya okay, eh. Pictures and fittings. Okey so kita dah selesai masukkan uh, fixtures and fittings. Okey next item kita ada stationaries ataupun alat tulis. Okey stationaries alat tulis ni dia adalah expense. Okey dia adalah expense. So kita kena masukkan dia dalam sopol. Alright, so kita pergi pada sopol. Ha. Ni adalah sopol. Okay, so di bawah expand, kita letakkan stationaries. Okay, stationaries. So, berapa amount dia? 250. Okay, so kita typekan amount dia 250. Okay. Next item kita ada opening inventory ataupun inventory awal ataupun stock awal. Okey, so opening inventory ni kita nak letakkan dia di mana? Aa, kita kena letakkan dia dalam sopol. Okay, di bawah cost of sale. Okay, ingat, ingat tak lagi? Tadi cost of sale, aa, kita dah tulis siap-siap. Di bawah cost of sale ni kita ada opening inventory kan? Aa, so, kalau kita ada opening inventory uh, ataupun stok yang kita tak habis jual pada tahun lepas, aa, itu kita kena jual dulu Stok tu kita kena jual dulu Yeah, dalam tahun semasa. Okey, uh, supaya kita tak nak dia uh, jadi expired dan sebagainya kan. Uh, so opening inventory ni kita kena letakkan di bawah kos jualan sebab dia adalah stok yang kita kena jual. Okey, dalam tahun semasa lah tahun 2018. Okey, so kita dah tulis dah perkataan opening inventory, so kita just masukkan dia punya amount dia saja kan. Uh, so uh, dia punya amount dia adalah 4350. Okey, so kita just masukkan 4 350. kosong. Okay. Ah. so selesai kita dah masukkan opening inventory, next item kita ada duty on purchases. Alright? Ah duty on purchases. So duty on purchases ni is actually cost yang kita apa ni ah perlu bayar untuk beli ah, imported goods. Ah kalau kita beli imported goods, kita kena bayar ah, custom duty. Ah duty custom. Alright? Uh, so duty on purchases ni dia adalah kos yang berkaitan dengan pembelian barang, okay? Uh, dia juga adalah kos yang berkaitan dengan pembelian barang. So that's why duty on purchases ni kita kena letak dia di bawah cost of sale juga. Eh, kita letakkan dia di bawah kos jualan, okay? Uh, duty on purchases, okay? Uh, dia adalah sebahagian daripada kos Pembelian barang, okay, sama macam carriage inward yeah, ha, carriage inward ni pun sebahagian daripada kos pembelian barang. Begitu juga dengan duty on purchases. Ha, sebab dalam banyak-banyak barang yang kita beli dekat sini, ha, mungkin ada some of them adalah imported goods, ni okay. barang yang diimport, kan? So untuk barang yang diimport kita kena bayar duty on purchases, okay? Ha, dia adalah sebahagian daripada kos barang yang kita beli juga. So kita kena letakkan dia di bawah cost of sale. So berapa amount duty on purchases? 1300 Okay, so kita letakkan amount dia 1300 Okay. Alright, so kita dah settle yang tu. Kita tengok item yang berikutnya water and electricity. Okay, water and electricity, air dan api, air dan elektrik, dia adalah expense. Right? So kita letakkan di dalam sopor. Right? Uh, so ini adalah sopor. Kita pergi di bawah uh, expense, expenses. Kita letak kat sini kita tulis uh, di bawah expenses water and electricity. Okay, so berapa amount dia? 14,400. Okay, uh, 14,400. So kita just masukkan amount dia 14,400. Okay, uh, so selesai yang tu. Okay, Medium just nak check balik. Okay. So, betul eh. Amount dia RM14,400. Okay. Next item kita ada rental ataupun sewa. Okay. So, rental dia juga adalah expense. Okay. Dia adalah expense. So, kita letakkan dia dalam sopol. Okay. Di bawah expenses. So, kita letak di bawah expenses. Rental. Okay. So, amount dia adalah sebanyak RM15,600. Okay. So, kita tulis amount dia RM15,600. Ratus, okay, and then item yang last sekali adalah insurance, okay, last item kita ada di sini adalah insurance, so insurance juga adalah expense, okay, ini adalah general insurance, okay, insurance arm, okay, uh, so kalau uh, untuk insurance yang general, okay, uh, insurance arm, kita kena letak dia di bawah expense, okay, dalam sopor Okay, dia adalah expand, ya. So, uh, dalam sopol, okay, di bawah expand, kita letakkan insurance. Okay, uh, so amount dia adalah sebanyak RM10,500. Okay. Uh, so, ini adalah general insurance. Okay, macam insurance kebakaran dan sebagainya. Okay. Uh, kalau dia tulis dekat dalam item ni, insurance on purchases. Kalau, kalau dia bagi insurance on purchases, insurance atas pembelian. Uh, yang tu kita kena masukkan dia di bawah uh, Cost of sale uh, Sebab insurance on purchases ni dia adalah Sebahagian daripada cost pembelian barang Okay uh, Tapi dekat dalam soalan ni Dia tak bagi kita item insurance on purchases uh, Dia cuma bagi kita uh, item insurance uh, Yang ni general insurance Jadi kita uh, Apa ni kita letakkan dia di bawah Expense uh, uh, Jangan letak di bawah Cost of sale. Okay, kalau insurance on purchases baru kita letak di bawah cost of sale. Nah, ha? Ha, tapi this one, ha, yang ni insurance yang in general, so kita letak dia di bawah expenses. Okay, so kita dah selesai masukkan semua item dalam trial balance. Okay, ha, kita dah selesai masukkan semua item dalam trial balance. Tapi sebenarnya kita tak tak habis lagi. Ha, tak kita tak apa ni tak selesai lagi. Ha, masukkan item ha, ada satu last item yang kita kena masukkan iaitu closing inventory. Ha, so dalam soposopi kita jangan lupa masukkan satu lagi item iaitu closing inventory. Kat mana? Ha, dekat dalam soalan ni dia ada bagi closing inventory kan di bawah apa ni list of items ni ataupun list of apa balances account balances ni dia bagi kita closing inventory at 31 December 2018 amounted amounted to 5800. Ha, ini adalah uh, stok akhir ataupun inventory akhir pada 31 December pada akhir tahun perakaunan. Okey sebanyak 5800. Ini adalah stok yang kita tak jual. Uh, pada akhir tahun perakaunan. Okey sebanyak 5800. Ah uh, so kalau ada untuk closing inventory ni, kita kena masukkan dia di dua tempat. Satu dalam sopol and satu lagi dalam sopi. Okay. So, dalam sopol, kita kena letakkan dia di bawah cost of sale. Di bawah cost of sale, cost jualan. Kita letakkan di bawah sekali. Kita letakkan closing inventory. Tapi, kita kena tolak. Closing inventory, kita kena tolak dalam cost of sale. Okay, so... Situ kita tulis less closing inventory. Okay, so amount dia tadi berapa? 5,800. Okay, so 5,800 kita kena tolak. Eh? Buat dalam bracket ataupun kita buat simbol, tolak. Okay, 5,800. Kenapa kita kena tolak closing inventory? Sebab closing inventory ni uh, represents unsold stock. Unsold stock at the end of financial year. Ha, dia merujuk kepada stok yang tidak dijual pada akhir tahun perakaunan. Okay. Ha, so, stok yang kita tak jual, kita kena kecualikan. Kita kena tolak ha, daripada cost of sale. Sebab apa? Sebab cost of sale, kita hanya mengambil kira cost bagi barang yang kita jual sahaja kepada customer. Okay. Cost barang yang kita tak jual iaitu closing inventory... Closing inventory ni stok yang masih ada di kedai kita pada akhir tahun. kan? So maksudnya stok yang kita tak jual lah kan? pada akhir tahun. Sebab dia masih ada di kedai kita pada akhir tahun. So closing inventory ni kita kena tolak. Sebab dia mewakili stok yang kita tak jual kepada customer. So cost of sale ni kita hanya mengira cost bagi barang yang kita jual sahaja kan sebab kalau kita nak kira untung of course kita kena berdasarkan kepada barang yang kita jual sahaja barang yang kita tak jual macam mana kita nak tentukan dia punya profit kan so kita kena tolak dengan closing inventory di bawah cost of sale dan jangan lupa satu lagi kita kena letakkan closing inventory dalam sopi di bawah current asset Okay, so closing inventory kita kena letakkan dia juga di bawah current asset Okey, sebab dia adalah aset kita jugalah. Sebab dia adalah stok ataupun barang yang masih ada di kedai yang kita tak jual. Okey, so dia adalah aset kita juga. So, kita kena letakkan di bawah current asset dalam Sopi. Amount dia 5,800. Okey, so barulah selesai kita masukkan semua item dalam Sopo Sopi. Okey, so sekarang ni kita akan settlekan kita punya sopol. Okay, kita nak cari uh, net profit. Okay, so kita akan uh, selesaikan dulu uh, apa ni bahagian net sale. Okay, kita kena cari dulu amount net sale. So, berapa amount net sale kita? Uh, untuk nak kira net sale, kita ambil sale. Okay, RM238,900 tolak dengan sales return. RM1,200 dan tolak dengan discount allowed. Tapi dekat dalam soalan ni, dia tak bagi dia, dia, dia tak bagi kat kita discount allowed. Ah, uh, discount allowed tidak diberikan. Jadi kita just uh, abaikan saja. Ah, uh, dekat sini uh, amount untuk discount allowed ni kita just abaikan ataupun uh, since you you all tulis tangan, you all buat dash pun boleh. Ha, uh, sebab tak ada amount. Tapi Madam guna Excel. So kalau Madam buat tanda tolak tu. Okay, dia akan jadi uh, formula. Okay, dia akan jadi apa nama? dia akan jadi formula. So, Madam just uh, kosongkan bahagian discount allowed ni. Okay. Uh, so, nak kira net sale, kita just ambil uh, sales tolak dengan sales return sahaja. Okay. Uh, so, berapa net sale kita? Kita dapat 237. 700. Okay. Uh, amount net sale 237. 700. Okay. Uh, so, Sale tolak dengan sales return kita dapat 237700 okey uh, so dekat sini madam boleh buat garisan okey Okay. Uh. okey uh, so madam boleh buat garisan di sini untuk nak bezakan okey uh, jumlah dia dengan uh, dengan item-item uh, yang dekat atas ni uh, so item yang dekat atas ni kita nak pisahkan dia dengan jumlah uh, jumlah net sale alright that's why madam buat garisan dekat sini ya okey Uh, so, okay lepas kita dah tentukan berapa net sale, uh, berapa amount net sale, next kita kena kira cost of sale pula. Uh, berapa amount cost of sale. Uh, amount cost of sale kita kena, uh, kita kena kira daripada opening inventory sampailah kepada closing inventory. Okay, uh, opening inventory campur purchases. Okay, opening inventory campur purchases, tolak purchase return, campur carriage inward, campur duty on purchases tolak dengan closing inventory. Okay, so kita kena jumlahkan semua ni. So kita dapatlah cost of sale kita sebanyak 109860. Okay, 109860. So jumlah cost of sale Madam letakkan di sebelah kanan. Okay, 109860. Okay. So, tambah-tambah tolak. Tambah-tambah tolak. Ha? ah uh, so kita dapat jumlah cost of sales 109860 okey ah uh, jumlah cost of sales madam letak di sebelah kanan okey alright ah uh, so dekat bawah ni madam boleh buat garisan okey uh, alright sebab madam nak pisahkan dia punya uh, item uh, individual item ni dengan dia punya jumlah dia okey ah uh, So, uh, cost of sale ni actually kita kena tolak. Eh? Kita kena tolak daripada net sale. That's why dekat sini kita tulis less cost of sale. So, untuk cost of sale, amount ni kita boleh buat dalam bracket. Ataupun kita boleh letak simbol minus. Okay. Uh, so, sini Madam uh, buat dalam bracket. Ataupun uh, uh, Excel ni dia automatic tukar jadi simbol tolak kat sini kan. Uh, so, cost of sale kita kena tolak eh, daripada net sale. Okay, so net sale kita tolak dengan uh, cost of sale, kita akan dapat gross profit. Okay, uh, net sale ni 237700, kita tolak dengan 109860, kita akan dapat gross profit sebanyak 127840. Okay, kita dapat sebanyak 127840. Okay, 127840 ini adalah kita punya Uh, untung kasar ataupun gross profit. Okay. Uh, so, kita letakkan sebaris dengan perkataan gross profit. 127840. Okay. So, di bawah ni Madam boleh buat garisan sebab Madam nak pisahkan uh, pengiraan yang atas ni dengan amount gross profit. Okay. Uh, so, kita dapat uh, untung kasar dekat sini. Okay. Uh, kenapa kita dapat uh, gross profit ataupun untung kasar? Sebab kita punya net sale. Uh, lebih tinggi amount dia, uh, amount net sale kita lebih banyak berbanding dengan cost of sale. So, kita akan dapat gross profit. Uh, kalau net sale kita, amount dia kurang uh, berbanding dengan cost of sale, kita akan dapat gross loss uh, ataupun uh, rugi kasar. Okay? So, dalam soalan ni, kita dapat gross profit. Okay, and then... Uh, Uh, now kita jumlahkan pula other revenues. Okay. Uh, kita jumlahkan dua-dua ni kita dapat 6460. Okay. Uh, so jumlah dia kita boleh letak di sebelah kanan. ya. Uh, jumlah dia 6460. Okay. So bawah ni Madam buat garisan. Okay. Uh, so jumlah dia kita boleh letak di sebelah kanan. Yeah. 6460. Okay. So kita dah dapat dah jumlah other revenues. So now kita cari total revenues. Total revenues ni kita ambil gross profit campur dengan other revenues. Okay, kita dapat a uh, 134300. Okey, 134 300. Okey, a okay, uh, gross profit ni kita campur dengan uh, other revenues 6460 so kita dapatlah total revenues kita sebanyak 134300. Okey. A uh, alright. Uh, so, kita dah dapat, uh, sini Madam belum buat garisan uh, sebab Madam nak pisahkan, okay, dua-dua uh, ni dengan total revenues, okay. Next, kita kira pula total expenses. So, kita jumlahkan semua sekali expenses kita, kita dapat 75750 okay. So, uh, total expenses ni kita le boleh letak di sebelah kanan, eh, RM75,750 kosong. Okay. Uh, so jumlah dia semua sekali 75750 kita boleh letak di sebelah kanan. Okay. Uh, so uh, expenses ni kita kena tolak. eh, uh, That's why dekat sini kita tulis less expenses. Okay. Expenses kita kena tolak dia daripada total revenue, So untuk uh, expenses ni kita buat dalam bracket. Okay. Ataupun kita buat simbol minus. Okay. Alright. Uh, so total revenues kita kena tolak dengan total expenses. dan uh, kita akhir sekali kita akan dapat net profit. Okay, net profit kita ambil uh, total revenue 134300 tolak dengan total expenses 75 750 so kita akan dapat net profit kita sebanyak 58 550. Ah uh, so itu adalah amount net profit kita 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 tulis amount dia sebaris dengan perkataan net profit. Okay. Uh, so, kita dapat 58,550 net profit. Okay. Dekat sini, uh, amount net profit ni Madam boleh buat garisan atas bawah menunjukkan dia punya jumlah yang uh, jumlah yang akhir lah. Okay. Uh, kita buat apa nama ni. Uh, garisan atas bawah. Dekat bawah dia, Madam boleh buat uh, double line. Okay. Uh, so, ini adalah jumlah akhir. Okay. Bagi net profit Okey, RM58,550. Okey, so ini adalah amount net profit. Okey, dalam soalan ni kita dapat net profit ataupun untung bersih sebab kita punya total revenues amount ni lebih besar berbanding dengan total expenses. Yeah, so that's why kita dapat net profit. Kalau kita punya total revenues, amount dia kurang daripada uh, total expenses, kita akan dapat net loss ataupun rugi bersih. Okey, ha, tapi dalam soalan ni kita punya total revenue dia lebih banyak daripada total expenses, that's why kita dapat net profit. Okey, so net profit ni kita jangan lupa kita kena masukkan dia dalam SOPI di bahagian owners equity. Kan? Ha, so dekat bahagian owners equity, ha, tadi kita dah tulis siap-siap dah, kan? Add net profit. So kita just masukkan amount net profit dekat sini. Okey, 58 550. Okey, ah ha, kita tinggal masukkan dia punya amount net profit saja ya. 58550 sebab tadi kita dah tulis siap-siap kataan net profit kan. Ha, so selesai ya kita dah selesai dengan sopol. Okey, now kita akan selesaikan pula sopi. Okey, first kita cari dulu jumlah non current asset. So jumlah non current asset 566 600. Okay. So kita tulis dia punya jumlah dia di sebelah kanan ya, 566 Okey, Okay. Aa, ni jumlah semua sekali dah. Okay. Jumlah non-current asset kita dapat 566 600. Okay. Aa, di bawah ni media boleh letak dia punya garisan. Okay. So aa, dia punya total dia media boleh letak di sebelah kanan. Okay. And then next kita kira pula total current asset. So kita jumlahkan semua current asset kita. So, kita dapat 1, 2, 3, 4, 5, kosong. Okay, so total current asset kita boleh letak di sebelah kanan. 1, 2, 3, 4, 5, kosong. Oh, sorry, 4, 5, kosong. Alright, so total current asset kita letak di sebelah kanan. Eh. Yeah, 1, 2, 3, 4, 5, kosong. Alright, so bawah ni Madam boleh letak garisan juga. Okay. Uh, Madam letak garisan di bawah ni. Okay. So now, uh, kita nak cari total asset. Okay. Ha, total asset ni kita ambil uh, total non-current asset ni kita campur dengan total current asset. Okay. 566600 campur dengan 123450 kita dapat 690. 050 okey 690050 alright ini adalah total asset so madam akan buat garisan atas bawah menunjukkan ni adalah Uh, jumlah akhir. Uh, jumlah akhir bagi total asset kita dapat 690050. Bawah dia madam boleh buat double line eh, macam ni. Okay. So selesai kita dah cari total asset. Now kita cari pula jumlah owners equity. Okay, uh, jumlah owners equity, equity kita ambil uh, capital tolak dengan drawing campur dengan net profit. Okay, so kita dapat jumlah dia 649450. Okay, 450. Okey. Ah uh, so kita apa ni ah uh, untuk nak cari uh, owner equity kita ambil capital uh, tolak dengan drawing 6100 campur dengan net profit 58550. So kita dapatlah total owner equity uh, yang akhir 649450. Alright. Okey. So kat sini madam boleh buat garisan bawah. Okey. Macam ni. Okey. Ha, so kita dah dapat jumlah own equity. Okey. Untuk uh, non-current liabilities kita cuma ada satu saja item. Uh, so jumlah dia kita dah letak dah di sebelah kanan sekali. Jumlah dia 15,000. Okey. Uh, so yang ni kita tak perlu buat apa-apa lah sebab kita dah letak di sebelah kanan. eh, Jumlah dia sebab dia cuma ada satu saja item. Yeah. Okay. Untuk uh, non-current liability. Okay. Untuk karenabiliti pun kita ada satu saja item dekat sini. Kita semua ada account payable. Jadi uh, jumlah dia kita just letak di sebelah kanan. Uh, so jumlah dia jumlah yang sama lah sebab kita cuma ada satu saja item dekat sini kan. So kita just bawa dia ke uh, jumlah ni kita just tulis di sebelah kanan. Eh, 25,600. Okay. So now kita akan cari uh, total owner's equity and liabilities. Okey so total owners equity and liability kita jumlahkan uh, total owners equity campur dengan total non-current liabilities campur dengan current liabilities. So kita dapat 690 050. Okey, 690050. Okey, total owners equity and liability kita ambil Uh, jumlah owner security ni 69450 campur 15000 campur dengan 25600 kita dapatlah 690050 okey uh, jumlah akhir ni kita boleh buat okey garisan atas bawah okey uh, macam ni dan di bawah dia kita boleh buat double line okey menunjukkan dia adalah jumlah uh, jumlah akhir eh, jumlah besar 690050 so kalau kita tengok dekat sini kita punya total asset Uh, kita dapat 690,050, kan? Sama dengan kita punya total owner's equity and liabilities. Uh, total owner's equity and liabilities pun kita dapat amount yang sama juga. Eh? 690,050. Okey, jadi kita punya total asset kita sama dengan total owner's equity and liabilities. That means dia adalah, kita punya SOPI adalah seimbang, balance. Eh? Sebab total asset, sama dengan total owners equity and liabilities. Okay. Ha. Jadi dekat sini, uh, Alhamdulillah, okay, kemungkinan besar uh, penyata kewangan yang kita sediakan ni, uh, kita dah buat dengan betul. Ha? InsyaAllah kita dah buat dengan betul. Ha, uh, so kalau kita tak dapat amount yang sama untuk total asset dengan total owners equity and liability, so kemungkinan besar there's something wrong somewhere. Ha, mungkin ada kesilapan dekat mana-mana, kita kena check balik ha, kat mana kesilapan tu. Okay, so now uh, since kita dapat uh, jumlah aset sama dengan jumlah owner's equity and liability, so uh, kemungkinan besar uh, tidak ada sebarang kesilapan lah okay, dalam kita menyediakan uh, penyata keuangan ni. Okay, uh, kemungkinan besar penyata keuangan kita ni dah disediakan dengan betul insyaAllah. Ok, so itu saja okay. macam mana cara untuk kita sediakan SOPO dengan SOPI. So, kita dah selesai menjawab soalan B dengan C. So, kita dah selesai jawab semua sekali lah, A, B dan C. So, kalau kita jawab semua soalan dengan betul, kita boleh dapat markah penuh 30. Ok, so untuk final assessment, markah penuh untuk soalan ni adalah 30 markah. Eh, 30 daripada 40 markah. So uh, markah yang uh, yang paling banyak sekali dalam final assessment awak adalah markah untuk soalan ni lah, soalan trial balance, SOPO dan juga sopi. So awak sepatutnya kena uh, apa kena score lah untuk soalan ni. Okay. Uh, so itu saja uh, soalan uh, Disember 2019. Okay. Part C Question 4. Okay so thank you so much for your attention assalamualaikum